Assalamualaikum dan salam hormat, saya Syarkawi Salahuddin. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan dengan cadangan menyelaraskan had umur minimum perkahwinan orang Islam di Selangor dengan menaikkan had minimum daripada 16 kepada 18 tahun. Baginda berharap cadangan pindaan beberapa peruntukan dalam enakmen Undang-Undang Keluarga Islam Negeri Selangor dan enakmen Tata Cara Mal Mahkamah Syariah Negeri Selangor 2003 dibentangkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri kali ini. Sultan Selangor bertitah baginda telah menitahkan pihak Majlis Agama Islam Selangor MAIS dan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS menyemak semula undang-undang di kalangan orang Islam yang sedia ada di negeri Selangor selain membuat cadangan penambahbaikan jika perlu. Berikutan dengan itu, MAIS dan JAIS telah maklumkan kepada beja cadangan tidak terhadap perlukan undang-undang yang sedia ada. Beliau berkenan dengan cadangan untuk menyelaraskan had umur minimum perkahwinan orang Islam lelaki dan perempuan di Selangor dengan menaikkan had minimum daripada 16 kepada 18 tahun. Beberapa peruntukan lain juga perlu ditindak bagi menambah baik prosedur dan proses kebenaran perkahwinan di bawah umur di Mahkamah Syariah. Titah baginda penambahbaikan berkenaan antaranya termasuk dengan meletakkan beberapa syarat yang perlu dipatuhi oleh ibu bapa dan pihak berkenaan seperti mendapatkan rekod aspek mental, jasmani, kesuburan, akhlak dan sosiologi serta pengakuan kerelaan tanpa paksaan pemohon bagi memastikan perkahwinan mereka ini tidak akan mendatangkan kemudaratan. Dalam pada itu, baginda berharap ADUN dapat membahaskan persoalan dasar dan membangunkan program yang memberi impak kepada negeri Selangor. Pada masa sama, baginda menekankan kepentingan dasar prinsip tadbir urus yang baik dalam semua pelaksanaan tugas dan proses membuat keputusan bagi negeri Selangor. Baginda bertitah demikian semasa titah ucapan perasmian mesyuarat kedua penggal pertama Persidangan Dewan Negeri Selangor ke-14 2018 di Bangunan Dewan Negeri Selangor di Shah Alam. Mesyuarat kedua penggal pertama Persidangan Dewan Negeri Selangor bermula 4 hingga 7 September ini.